这个是政治分账，这个就好像过去阿里巴巴跟四十大盗一样，打抢了以后回来就关起门来，然后就排排坐吃果果，啊你一粒，啊我一粒，啊你的也是我的，我的还是我的，抢的都是我们人民的。所以国政的口号就是强国先强民，不是先强民，是强国先抢民，抢了他们就抢了。但是这难道是我们霹雳州人民所要看到的吗？你看他整个阵容，这个不是青蛙政权，因为如果你说是青蛙，我们基本上还侮辱了青蛙，因为青蛙是益虫，它会吃蚊子，会减少不要给电力，我的孤狼干，我的孤狼干不要给鸡骨骨酿，你们不敢跟他讲嘎达巴里山，嘎达阿德拉斯吉尼斯，是让个让本巴瓦忙发案把他拉呀。Ini adalah kerajaan kutu, kerajaan barisan nasional yang palsu. Dia lompat sini, lompat sana, mesti gunakan racun serangga perosak untuk musnahkan kutu baru boleh. Kita lihat barisan esko dia, siapa jadi esko kanan palsu? Hamidah dari Sungai Lapan. Tapi suka cita saya ingatkan, kali pertama Hamidah masuk dewan pada tahun lepas dia buat kenyataan rasmi. Dia buat kenyataan rasmi kata apa? Kita ikut peribahasa, jika jumpa seekor ular ataupun jumpa seorang orang India, kita pukul orang India. Orang macam ini sekarang jadi esko kanan kerajaan negeri Perak. Malulah barisan nasional, malulah UMNO. Tak ada orang saya lebih layak lagi ke? Satu orang pun tak ada. Mesti pilih seorang yang penuh dengan bau perkauman, penuh dengan diskriminasi perkauman. Ini Hamina macam ini, Zamri macam ini. Tapi yang paling teruk, orang di belakang mereka. Siapa orang di belakang mereka? Najib Atantuya. Najib Atantuya, saya rasa memang beliau mungkin, saya meragui keimanan beliau. Mengapa? Kerana saya baca Al-Quran, surah Al-Nahl ayat ke-90 mengatakan innallah ya'mur bi'adli wa ihsan. Maksudnya Allah menyuruh kita berlaku dengan adil dan penuh belas kasihan. Betul tak? Dua hari lepas Datuk Sri Anwar Ibrahim panggil saya ustaz ngakomik. Kerana saya selalu, kita di bawah Pakatan Rakyat, tidak kira kita cinta semua, kita berikan bendera semua rakyat tanpa kira kaum, agama ataupun latar belakang, kerana semua adalah anak Malaysia. Sebab itu memang Barisan Nasional tak boleh tahan. Dia 50 tahun di white and blue, pecah dan perintah. Kali ini benteng perkauman telah dipecah oleh Pakatan Rakyat di bawah pimpinan Dato' Sri Nizam Muhammad Jamaluddin. Kita tahu silap, kerana kita tahu segala perjuangan ikut kepercayaan Islam adalah jihad fi sabilillah. Kita tidak akan serong, tidak, kita akan bersepah kembali ke pangkuan jalan. Tak macam Najib Atantuya. Hari ini baru diumumkan oleh Merdeka Center tentang sokongan rakyat terhadap Najib untuk memegang jawatan Menteri Perdana Menteri. Tahukah di antara semua kaum yang telah pun ditemukan, hanya di antara golongan Cina hanya 18% sokong Najib. Bermaksud 82% of Chinese menolak Najib Atantuya. Kaum India 28% sokong dia. 72%, 72% of Malaysian Indian tolak Barisan, tolak Najib. Kawan Melayu kita yang sokong dia 41%. Bermaksud 60% kawan Melayu kita tolak Najib Atantuya. Jika kita kira tiga kaum, semua anak Malaysia, lebih daripada 2
2/3 majority, more than 2/3 majority of the Malaysian refuse and ask Najib not to be our next prime minister. Sebab itu apabila minggu Sabtu lepas, apabila Barisan Nasional ada Chinese New Year open house, wah ada fireworks, siapa-siapa datang, ada ampau, ada makan, ada minum, ada tengok apa-apa show, tapi yang datang kurang daripada 20% yang hadir malam ini. Tak sampai 1,000 orang. Najib Atang Tuya pula jadi kurang-kurang, sembunyi di Kuala Lumpur, tak berani datang Ipoh. Kecil jingkian tumpu de duli tiaw cha zong sing de mingi tiaw cha, zai so you zong zu de tiaw cha li mian, zi zi Najib zuo shou xiang de, hua ren zi you 18%,印度人只有28%，马来同胞更只有40%。换一句话说，82%的华人不要拿金，72%的印度人不要拿金，68%马来同胞不要拿金。三大种族超过1/3，叫拿金下台，不能做我们的首相。人无信不立，一个没有诚、没有信的人，就是信用破产的人。信用破产的，就好像我们的这个纳吉跟我们这个九洞的许月凤一样。当然，我刚才收到一个手机短讯，跟大家分享一下，让大家轻松一下，不然大家好像听到非常严肃、很紧张。有一个手机短讯是这样子讲：霹雳有一个九洞，九洞里面有狗洞，狗洞住了许月凤。专为乌桶在刨洞，抓住明廉的脚痛，出卖华裔的行动，害到全民都心痛。大家有没有心痛？大家心痛不要紧，但是不要下一次不要趁任贤齐的心太软，到投票的时候不要说没有心软了，这一次两只火箭顺到了高丽，高丽好不好？一是国政先打抢我们人民，我们人民要站起来争取为人民的主权，这个叫做天公地道，天经地义，绝没有情面好讲。今天我们不辞职，只有一个原因，不是我很喜欢坐那张椅子啦，那张椅子坐了屁股都会烧了。MP 也不喜欢坐，那个官车我们更不喜欢坐。我嫁干爹的心里更加舒服。今天我们不辞职，坚持到底，是因为我们是人民选的，人民选我们，我们就有这个责任。因为人民委托我们，我们必须要确保大家给我们的委托，我们不能让大家失望，所以我们坚持到底。国政不是人民选的，它是偷回来的，抢回来的。当然今天抢回来的这三只癞蛤蟆，所谓这是癞蛤蟆政权，是因为癞蛤蟆想吃天鹅肉，所以这三只癞蛤蟆 Captain Osman 叫马卢丁，还有一个许月凤，他妈妈叫他做凤凰，他却跑去做乌鸦，而且是摸脚的乌鸦。当然今天如果大家有看报纸，我才要在高山班第一进凤，你要么叫 Superstar 搞完今天朋友苏嘎你要得过档案一进凤，你要当苏嘎嘎巴嘎得好你jangan duduk saya，saya tak terima 20 juta， jangan bohong， saya tak terima 20 juta。 siapa kata dia ada terima duit? Kita semua orang tak cakap dia terima duit。